Chết lên. Ủa chắc chạy lên là nó không như vậy đấy. Quýnh chi? Quýnh chi? Măng gì? Măng gì? Măng gà. Măng gì? Dùng ta sĩ. Ôi không sợ đâu cú. Jadi. Oh, ini berapa lama? Tapi oh, tadi sampai sini kan dah bunyi dah satu dah. Lagi. Aku kena pergi lama lagi lah. Eh, lama dua jadi aku. Enam. Oh, tu aku 6 second. Kalau kau berdiri kat belakang Yasin ni, kau buat sini. Okay. Untuk assignment. Gambar. Oh. Kami lagi 10 minit ni. Jangan lama sangat. Ah, okay.
Laptop yang kat atas meja? Ah, kita. Ah, okey. Okay. Okay.